kan? Esok tak ada kelas. Ana. Esok ada kelas. Pagi tak ada. Pagi pun tak ada. Petang ada. No kelas tak ada tomorrow. Suai. Suai. Sebab kelas dah habis 2 minggu lepas. 2-3 Jun. Boleh. Oh god. Kami orang belakang ni gambar. Jadi kita buat online. Kita lambat lagi. Ya. Ah, balik jom. Balik, dua setengah dah. Ya, balik. Bos suruh balik.